Assalamualaikum, apa khabar semua? Zizan masih di Melaka, masih di lokasi, masih lagi kerja, cari rezeki. Ambil baju Zizan selain baju apa-apa saja untuk free, one off. Tak tahu biskut apa ni. Tak, ni montaj. Ni cerita baju kasih misteri duduk, untuk anti-visible. Tadi dah shoot Nancy. Saya, Mashan, Zila Bakarin, apa nama tu, heroin tu, Shida Dandu tu. Apa nama dia? Nadia Sahib. Sahab. Arahan ni hero kita, ni Rosdi Ramli. Yeah, ambil sikit bang. Legend. Oh, legend kita ni. Pakaian nak apa ni, nak macam kat genting je. Hujan, pada hujan sikit je. Ada bawa balik Alaska katanya. Okay, jadi korang dah dinner ke? Dah dinner eh? Sekejap, saya tengok siapa boleh live bersama-sama. Datuk masuk kot. Bila Zizan. Datuk kat mana tu? Zizan, awak memang saja eh? Saja tu, tengok nama Datuk ada. Saya tengah nyanyi, Zizan. Okey, kita nyanyi. Nanti kontak balik. Seseorang je, ha? Cuba awak. Okey, layan dulu.